Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama saya Paman Nasir di channel Nasir Droid Box. Ketika ini saya rasa pastinya para YouTuber-YouTuber di Malaysia sedang hangat memperkatakan tentang teks daripada YouTube ataupun lebih tepat lagi Google AdSense akan mengenakan teks kepada semua content creator daripada seluruh dunia sebanyak 24% daripada revenue yang terhasil daripada video-video yang ditonton di United States of America. So, fahamkan istilah tu ya. 24% revenue di tax hasil daripada video-video yang dipertontonkan, yang ditonton di United States of America sahaja. Okay, semua, the whole worldwide punya content creator, video yang ditonton di Amerika Syarikat, hasil daripada revenue itu akan ditax sebanyak 24%. Maknanya, jika satu video dan video itu ditonton di Amerika menghasilkan revenue sebanyak $100, 24% daripada $100 itu akan diambil sebagai tax. Maknanya $24 akan diambil oleh Google AdSense, dipotong oleh Google AdSense untuk dibayar tax kepada kerajaan Amerika, yang bakinya baru dapat kepada content creator tersebut. Okay, faham ya? Fahamkan istilah itu ya. Dipertontonkan dan ditonton di Amerika Syarikat. Jadi maknanya kalau kita dekat Malaysia untuk macam channel-channel yang macam kecil-kecil anak macam saya ni, yang entah tak tentu hala lagi boleh akan ditonton di Amerika Syarikat, kalau ada pun setakat sebiji, dua biji, dua tiga kad je kan. So kita tak perlu risau. Content creator dekat Malaysia yang mana video-video anda masih lagi ditonton di kalangan mungkin adalah pergi luar negara sikit, Asia ataupun mana Arab. Tapi kalau United States tu siapa yang dah ditonton video dia, kira bagus lah. Cumanya kita tak perlu risau. Okay. Cuma lagi, jika anda gagal, okay, jika anda gagal submit borang teks yang disediakan oleh Google AdSense, yang anda kena isi borang dekat Google AdSense account yang linkkan dengan anda punya YouTube channel, okay, sebelum 31 Mei kalau tak silap saya ada dia punya ni, dia punya tempoh waktu dia, maka selepas itu barulah Google AdSense akan menganggap anda sebagai content creator dari Amerika, yang mana keseluruhan video anda yang ditonton seluruh dunia akan dikenakan tax 24%. Bukan setakat video yang ditonton di Amerika, tapi video yang ditonton di seluruh dunia akan dikenakan tax sebanyak 24% kerana anda dianggap sebagai content creator yang berasal dari Amerika. So maknanya borang tax ini disediakan oleh Google AdSense untuk content creator seluruh dunia di luar Amerika Syarikat, memberikan confirmation bahawa mereka bukan content creator daripada Amerika Syarikat dan bukan based dekat Amerika Syarikat, maka mereka boleh dikecualikan daripada cukai 24% tersebut. Dan jika ada lagi satu negara, ada lagi negara-negara yang ada tax treaty dengan Amerika Syarikat, malangnya Malaysia tak ada, Indonesia ada. Anda boleh check dia punya negara-negara yang ada perjanjian tax yang boleh reduction jumlah tax yang akan dikenakan. Maknanya kerajaan-kerajaan tersebut ada perjanjian dengan Amerika Syarikat untuk
pengecualian cukai. Negara-negara itu boleh dapat pengurangan. Jika kalau katalah ada juga tontonan yang ditonton video mereka di Amerika Syarikat yang sepatutnya kena 24%, tapi sebab negara itu ada perjanjian pengecualian cukai dengan Amerika, seperti contoh Indonesia ada, mereka mungkin boleh dapat, mungkin kena dalam 10% saja. Mungkin dalam 15%, tadi tak komplit dah 24%. Faham eh? So kita dekat Malaysia, relax, just isi borang. Jika anda mahu tahu cara isi borang, ada satu video daripada Brother Zul Zarizi, saya akan linkkan dekat description dia punya video. Anda boleh saksikan cara macam mana nak isi. Dan lepas anda isi, kalau betul anda isi, anda akan dapat email daripada Google yang mengatakan bahawa borang anda telah diterima dan telah di-approve. Alright, so ini adalah satu cara, sebab Google terikat dengan undang-undang cukai dekat Amerika yang memerlukan untuk Google AdSense mengenakan cukai 24% untuk content creator di Amerika dan untuk video-video content creator seluruh dunia yang ditonton di Amerika Syarikat. Cuba bayangkan PewDiePie dengan Mr. Beast yang dapat berapa juta tu, dia kena bayar tax 24%, babe. Selama ni tak bayar-bayar cukai. Sekarang dah kena bayar cukai, so kena bayar cukai lah. Kalau untuk Malaysia, saya rasa belum lagi kerajaan Malaysia menguatkuasakan undang-undang mengatakan Google boleh potong terus kita punya hasil revenue untuk dia bayar cukai. Kerajaan Malaysia belum buat lagi. Cuma kita, kalau YouTuber-YouTuber yang dah masyuk tu, so diorang sepatutnya declare income diorang sama ada monthly ataupun annually dekat LHDN lah, yang selalu kita declare borang isi hasil kan. Siapa yang pernah isi borang yang biasa tu dah tahulah, yang masih kerja swasta ke kerja kerajaan ke, diorang dah automatic, company diorang dah buat dah benda-benda tu semua. Dan lagi kalau misalkan kata siapa yang buat bisnes sendiri ada declare tax, itulah cara dia. Tapi tidak ada lagi arahan daripada kerajaan Malaysia suruh Google potong terus kita punya revenue 24%, tak ada lagi. So jangan risau. Yang orang-orang Malaysia, YouTuber-YouTuber Malaysia, jalan kerja macam biasa, create content, buat video yang cun-cun. So kita tak payah kelang kabut, just isi borang dan hantar. Itu saja. Kalau nak tahu cara dia, saya ada bagi tahu tadi Zul Zarizi punya video, boleh tengok cara macam mana untuk submit borang tersebut. Alright. Okay, sekian dulu. Tak nak banyak-banyak, tak nak lama-lama. Benda ni tak ada masalah besar pun untuk kita. Fahamkan dulu apa masalah dia sebenarnya. Okay? Tak ada masalah pun. Isi borang sebelum 31 Mei. Kita buat kerja macam biasa. Dia takkan tolak 24%. Kecuali kalau video-video korang gempak sampai ada yang tonton dekat Amerika Syarikat. Nak tahu cara macam mana nak tengok berapa hasil kita? Nantikan saya akan buat video akan datang. Okay? Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Stay safe semua.